لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Marilah kita bersama-sama tuan-tuan yang hadir sekalian. Kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita diberkati Allah di dunia dan juga di akhirat. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Taala sekalian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan bagi memimpin manusia ke jalan yang membawa rahmat, memimpin manusia ke jalan kebenaran, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Taala telah disebutkan dalam surah Al-Anbiya ayat 107. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang bermaksud dan tiadalah kami mengutuskan engkau, yakni wahai Muhammad, melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Tuan-tuan yang hadir sekalian, bersempena dengan Maulidur Rasul yang telah pun berlaku pada hari semalam, marilah sama-sama pada hari ini khatib akan menceritakan tentang sebersedikit berkaitan dengan Maulidur Rasul. Baginda sallallahu alaihi wasallam dilahirkan lebih 1400 tahun yang lalu. Walaupun baginda tidak pernah bersua muka dengan kita, namun kecintaan baginda kepada umatnya berterusan sehingga hari akhirat. Berapa banyak air mata mengalir di wajah baginda, berapa banyak air mata yang mengalir di wajah baginda yang mulia kerana sayangkan kepada kita umat Muhammad. Berapa banyak darah dan keringat yang ditumpahkan bagi memastikan Islam sampai kepada kita. Maka amatlah rugi bagi manusia-manusia yang tidak bertambah cinta dan sayang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dengan banyaknya pengorbanan baginda kepada kita semua. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti riwayat Imam Muslim, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Yang bermaksud, tidak sempurna iman kamu sehinggalah aku, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadi insan yang paling dicintai, melebihi cinta kepada anak, melebihi cinta kepada ayah dan manusia seluruhnya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya cinta kepada Nabi, cinta kepada Rasul ini tidak sama dengan cinta kepada manusia yang lain. Cinta Nabi
perlu diiringi dengan memperbanyakkan selawat ke atas baginda. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala sendiri berselawat ke atas baginda. Maka janganlah kita menjadi bakhil, kedekut daripada mengucapkan banyak selawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang hadir sekalian, cinta Nabi juga, cinta kepada Nabi juga perlu diiringi dengan keazaman yang kuat untuk kita mengikuti segala sunnah peninggalan baginda, segala perbuatan yang baginda buat. Cinta Nabi bermaksud kita mengikuti seluruh ajaran yang dibawa oleh baginda. Kerana sesungguhnya hanya dengan mengikut ajaran Nabi, manusia akan selamat. Firman Allah Subhanahu wa taala telah pun disebutkan dalam surah Al-An'am ayat 88, ayat 48. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirin wa munzirin. Faman amana wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Yang bermaksud, dan tiadalah kami utuskan para rasul itu melainkan sebagai pembawa berita yang gembira dan juga pembawa amaran. Barang siapa yang percaya dan beramal soleh, nescaya tidak ada kebimbangan, yakni dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka tidak akan berduka cita. Tuan-tuan hadir sekalian, bersempena dengan semangat penghayatan Maulidur Rasul, marilah kita bersama-sama meningkatkan rasa sayang kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di saat ada kelompok masyarakat, segelintir masyarakat yang memandang remeh sunnah Nabi, bahkan berani menghina baginda, marilah kita bersatu padu, bersatu hati mempertahankan kemuliaan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya dengan berselawat. Benda yang mudah kita buat antaranya dengan berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun. Ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul daripada golongan kamu sendiri, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mengambil berat atas sebarang kesulitan dan kesusahan yang menimpa kamu, yang sangat-sangat menginginkan kebaikan kepada kamu, amat amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang yang beriman. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الحمد
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Tuan-tuan yang hadir sekalian, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyakkan amal ibadah dan meninggalkan perbuatan-perbuatan yang keji dan mungkar supaya mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang hadir sekalian, walaupun kita ditegah bercita-cita untuk mati, tapi kita tidak pula ditegah untuk mengingati mati. Kerana mengingati mati dapat menambahkan amal ibadah, dapat menjauhkan kita daripada melakukan dosa dan juga kemungkaran. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Tirmizi yang berbunyi, "Iksiru min zikri hadhimi al-ladzati." Yang bermaksud, perbanyakkanlah mengingati sesuatu yang melenyapkan segala macam kelazatan, yakni kematian. Tuan-tuan yang hadir sekalian, marilah kita memperbanyakkan amal ibadah serta bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum ajal tiba kita. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, sebenarnya mati yang kamu melarikan diri daripadanya, ia tetap akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui segala yang ghaib dan juga yang nyata. Lalu ia memberitahu kepada kamu apa yang telah kamu lakukan, yakni serta membalasnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala amalika wa rasulika Sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil'alamin. Wa ardallahumma anil arba'atil khulafa'ir rashidin Sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa arda'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين.
warzuqillahumma bitawfiq wal hidayah wal inayah. Sultan Pahang ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung Maulana As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibn Al-Marhum Al-Sultan Al-Hajj Amasya' Al-Musta'ina Billah Walisumui Wali Ahdi Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Ibn Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah القائم بعمل ملك بحر اللهم ارزقهما قولا حكيما وعملا مستنيرا وثبتهما على صراط المستقيم يا حي يا قيوم اللهم ارزق بلدنا بحر خاصة وسائر بلاد المسلمين عامة السخاء والنماء والرخاء واحفظها بحفظك من كل مكروه يا رب العالمين اللهم اصرف عن ولاية بحم وماليزيا وسائر بلاد المسلمين الوباء وكنا شر الداء ونجنا من جميع أنواع البلاء بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول